Mama itu bos. Bos is always not correct. But boss is always boss. Understand? Nah, Murdal? Murdal? Sir, puni dia khan tarana itu. What? Sir, me factory cake pasumani kaya ni kata tu, sir? Cake pasumani kaya ni? Butter ni, ba? Kata kata, sir, cake pasumani! Kira katakan nunggu dua kena inno ni kau tu, sir? Dua ni tu? Bane, ni kau tu? Iti eka sama itu, me mandi ngawi. Ah, oh, ni. Ni me dah, ni apa, ni bala mesin nukum na wakil ulu ulu. Anara production manager kan ni kaya? Ah, apa production manager? Ni suko ni, right? Hari, hari, hari. Sir, mandana sama ada kata kerana kita kelima harus okay sir, thank you sir, which means sir ni guys. Aisyah Mister Sira, ni malam ni mesin ada ni, atau mesin ada ni, minisuk kau hilir lagi kira ni, factory aku. Aisyah, eh asyik orang ni madu hilang batera ada ala. Mana kehem malah kerana Aisyah ni, ketika ni madu hilang ni, production manager itu pun awak dah sini, malam shift pun tengah dengan tiada, mungkin aku kau dah ulle, ha? Kesir ni gay. Makesir? Mage atau ni dua gay, kanan ni dia lagi rasa. Ni, ini tu dahos tu mak lima belas orang sah. Oh, ini. Me Aisyah Mr. Sirang, orang ni tengah production manager Aisyah. Oh, sir. Angil le, tharam ada ini mana? Ini sir, angil ni mana? Ini ni kanan ni. Angil ni mana? Ini mana sir? Kanan ni ni gay, ceri ceri sir ni kan? Hati yang kaya ni kan? Dalam ni sah, ni jual ni kan? Kenapa ini? Umbar dihil lah. Umbar ke kelir ke makan pizza ke? Umbar ke gani ke naik pizza ke? Kita ini bala tak betul pizza ke? Umbar mana hari betul pizza ke? Hari, ya ma? Oh, ni me me apa? Hana orang. Sir. Karu me ambil ke mata. Makal begini. Ini meja itu. Makal. Kelir ke? Makan pizza ke? Kelir. Sir, jam poti mata support kita kau ni kan? Support kita. Ah. Makan pizza. Ah. Umbar paling ram mage office ke table ke udah tiada loko alpin ti. Eka karam paling. Orang nak kanan bidin nak support dia malik. Amiha, saya mana aja saya. Mana kanan bidin lagi saya. Sali dia kari lagi. Itu eh, mana aja saya. Aye, hadapan ni umpama keluarga kanan bidin lagi kali, mak ayah pelajar sekarang bidin ni aja. Macam sali mana tu? Ni bela bagi mak. Mak ayah ini dia punya factory. Saya. Mak ayah ni, saya. Gate tu agak, saya ambil perak kaki dia. Dan nenek saya lagi muka kanan utopati ada juga. Mak tak gal kelima muda dekka. Saya dekat dia kawan nenek saya kat tempat tu dekat dia orang. Ini buru. Jangan. Mau tak? Marketing executive job dekat kami. Marketing. Ah, okay, right, alright. What is your name? Ah. Hari lagi. What is your name? Ah. Ulang ya, mama. Ani, kau yang nama muka tu. Natala? Muka tu wadi ke batu nanti? Nama Natala. Nama Natala ni terus deh. Wahasa kamu kamu hut net deh. Tiada. Ada ikut kian nbala purtu ni kau dari mira sah kalau pension ni ana dah wajar deh. Udum muka tu wahasa kamu. AWWGSNGWAW Natala. Kami kalau aku dekat tu nanti bana mulu Inggris ni hodie mati enawa. Muka tu pataran ke jahat ke terumah. Atte, vitte, vitatte, gan susira aracilage, natala, gayala, mayala. Balah aku, nama ni ke factory atte kehendi ke ayolah ibu ini. Mata beri ni factory kehendi ke ayolah semua dekat. Aisyah, mak ini nama lassen mati tu? Ne lassen ni, eti ni pota diga mati ni itu. Me, eva badan ne, okay, me, mana ada tiennya educational qualifications. Degree tiennya, degree. Ah, degree tiennya lalu. Eka tamai me cari apa ni tuan yang kasi rendah ni aja. Ah, degree tiennya mana, mata kiri anda, mana ada college, ah, mana ada bukti experience, qualifications mana ada tiennya. Mana Islam kaya nak apa ni pergi kiri tiennya orang kira, apa ni pergi kiri tiennya orang kira Islam kaya ni, ini pas kaya ni bata tiennya orang tu all time tiennya orang. Mitna amat juga kehim kahat puluan dikir kian lah kok. Nato, ini mama kaling awal prasni itu utar dengne, ini mama setara akne. Nee, orang kau macam ni, apa degree tiada ni? Apa kau ni orang tu dengne? Degree, ikan degree tiada orang apa salah kan orang itu? Oh, ani malam ba. Apa degree tiada sah orang apa salah kan orang? Ha, oh ni tapi degree tu salah kan rasalah dengne orang ni. Dengne orang ni.